sedikit tentang Ubay bin Ka'ab. Salah satu anak murid beliau adalah Sayyiduna Ibnu Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma. Walaupun ada riwayat mengatakan guru beliau Sayyiduna Zaid ibn Thabit. Sayyiduna Ibnu Abbas waktu Nabi wafat, beliau masih lagi remaja, tak puas nak tuntut ilmu. Menuntut ilmu dengan kibar sahabat, antaranya Sayyiduna Ubay bin Ka'ab ini. Sayyiduna Ubay ibn Ka'ab. Beliau ini orang yang bijak. Sayyiduna Ubay bin Ka'ab, orang yang bijak. Sekali Sayyiduna Umar berjalan. Saya dahulukan Sayyiduna Umar, kemudian patah balik Ibnu Abbas. Sayyiduna Umar dulu ya. Ya Ubay, kaif asbaht? Ya Ubay, bagaimana kamu pagi-pagi sebegini? Asbahtu muhibban lil fitnah, mukrihan lil haq, wa li ma la indallah, wa uhibbul fitnah. Amirul Mukminin Sayyidina Umar bertanya, bertemu dengan Ubay satu jalan. Ya Ubay, bagaimana kamu pagi-pagi sebegini? Saya suka kepada fitnah, tidak suka kepada kebenaran. Muhibban lillah, aku mencintai fitnah, tidak suka kepada kebenaran, menyayangi ujian dan fitnah. Mohon maaf, muhibban lil fitnah, menyukai fitnah, mukrihan lil haq, membenci ataupun tidak suka kepada kebenaran. Wa usalli bighairi wudu'in, aku solat tanpa wudu'. Wali mala indallah, dan saya ada apa yang Allah tidak ada. Bingung Amirul Mukminin Sayyidina Umar. Suka kepada fitnah, benci kebenaran, semahyang tidak berwuduk. Lagi tadi yang akhir, dia ada apa yang Allah tidak ada. Bingung Sayyidina Umar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jalan. Sayyidina Umar tengah bingung ni, jumpa dengan Abul Hasan Sayyidina Ali. Itu kunyah kepada Sayyidina Ali, kerana beliau ada anak namanya Hasan. Ya Abul Hasan, labbaik ya Amirul Mukminin. Laqitu Ubay, aku jumpa dengan Ubay. Fasa'altu kaifa asbahat, aku tanya dia, bagaimana kamu pagi-pagi sebegini? Dia jawab, muhibban lil fitnah, mukrihan lil haq, sallaitu biduni wudu'in waliya mala indallah. Kata Sayyidina Ali, sahih, betul. Lagi pening Sayyidina Umar. Ya Abul Hasan, tolong cerita pada saya, apa sebenarnya? Ya Amirul Mukminin, siapa suka pada siapa yang tidak suka kepada anak dan isteri? Sudah pasti orang suka anak dan isteri. Naam, anak dan isteri itu adalah fitnah. Siapa yang suka pada kematian? Mana ada orang suka pada kematian? Kematian itu adalah hak. Nah, orang kalau bersalawat ke atas Nabi perlu wuduk ataupun tidak? Tidak perlu. Itulah namanya solat tanpa wuduk. Dan beliau ada apa yang Allah tidak ada, sahih kan? Dia ada isteri, ada anak, Allah mana ada? Kata Amirul Mukminin Sayyidina Umar, demi Allah, sangat rugi bumi yang tidak sampai padanya ilmu Abul Hasan. Ilmu Abul Hasan. Sangat rugi tempat yang ilmu Sayyidina Ali tak sampai ke situ. Walaupun Sayyidina Ali tak sampai ke situ, tapi ilmunya itu tak sampai. Sangat rugi negeri itu. Selesai satu kisah. Ubay bin Ka'ab tadi dia. Sayyidina tadi siapa? Sayyiduna Ibnu Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma. Kerana nak mengaji dengan beliau, tak berani ketuk pintu Ubay bin Ka'ab, tak berani. Apa dia buat? Duduk kat luar. Orang Arab dia windy. Nah, angin, tapi bawa pasir. Dah lekat melekat. Duduk kat luar, duduk termenung. Menunggu kat luar, lekat habis. Bila Sayyidina Ubay bin Ka'ab keluar, tengok-tengok, ya pada dia, tak tahu. Tengok-tengok, Masya Allah, digoncang-goncang-goncang. Yabna ammi Rasulillah, ya Allah, sepupu Nabi rupanya. Dia marah-marah oleh beliau. Kenapa buat macam ni ni? Tok Guru, saya takut nak ganggu Tok Guru, takut tidur dan sebagainya. Ha, Masya Allah ya. Kita 30 kali miss call Tok Guru.
Mohon maaf ni, mohon maaf. Bila gurunya nak pergi ke satu tempat, dia naikkan Tok Guru ke atas, di atas tunggangan keldai ataupun unta ataupun kuda, beliau berjalan di belakang, bukan di depan. Di belakang ni ahlul bait ni yang kita sebut tadi, masya Allah hebat, tapi berjalan di belakang. Kata gurunya di atas, masya Allah kaya benar Umar, kenapa kamu buat begini ni? Hakadha ulimna an nahtarima bi syuyukhina, beginilah kami diajar untuk menghormati guru-guru kami. Terus kalah, kalah hujah guru beliau. Khair, sampai-sampai jalan-jalan-jalan sampai di tempat yang dituju, turun Sayyidina Ubay bin Ka'ab, ditariknya tangan Ibnu Abbas tadi, dicium tangannya. Tok guru cium anak murid, jarang buat benda ni sekarang kan. Sekarang guru cium, murid cium tangan guru, tu yang sepatutnya nah. Ini Tok Guru cium tangan anak murid. Jadi sebesarlah Sayyidina Ibnu Abbas, kenapa ni Tok Guru? Kata beliau, hakadha ulimna an nahtarima bi ahli baiti rasulina sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Begitulah kami diajar untuk selalu menghormati ahli keluarga Nabi kami. Apa kata beliau? Ubay bin Ka'ab. Kata Nabi bersabda kepada Ubay bin Ka'ab, inni la arju an la akhruja hadzal bab hatta ta'lamaha. Qala, fa akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bi yadi yuhaddithuni wa ana atabatta'u mukhafatan an yablugha qabla an yaqdhiya alhadith. Falamma dalawna min albab qultu ya Rasulullah. Gitu. Sebab sahabat kalau bercakap dengan Nabi tak berani menjerit, ya Rasulullah, mas suratul ladhi wa'attani? Qala, ma taqra'u fi salat? Qala, faqara'tu alaihi ummul Qur'an. Qala, walladhi nafsi biyadi, ma anzalallahu fi at-taurati wala fi al-injili wala fi al-zabur wala fi al-furqan mithlaha innaha as-sab'ul mathani. Masya Allah.